cover topic waves, Form 4 for tonight. And we, together with all of us, we have teacher Nurul Fadila binti Alias, Guru Cemerlang daripada MRSM Alu Gajah. She is going to be the presenter for today. And also we have teacher Wan Rohani binti Harun, Guru Cemerlang daripada MRSM Taiping. We have Puan Cikgu Nur Hayati binti Madum from Guru Cemerlang from MRSM Tun Mustafa. We also have teacher Azni binti Aziz from MRSM Lenggong and teacher Nur Azlina binti Muhammad Arif from MRSM Tun Gaffa Baba. Alright, so I pass to teacher Fadila. Okay, thank you Kak Naini. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'alaina hikmataka wa ansya'alaina min fadlika rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min yafqahu qawli. Okay, insyaAllah so without further wasting time, kita terus mulalah insyaAllah. Okay, so semua orang feeling good? Khabar? Okay, so hari ni kita tengok tajuk waves. So waves can waves can be produced by an oscillating or a vibrating system. Okay, cuba kalau kita tengok ni oscillation. Okay, kalau soalan tanya what is wave? Kan definition tu selesa ditanya. So what is wave? Kalau kita tengok pada ni. Okay, ini adalah contoh macam mana nak dapatkan wave. So pertama sekali oscillation of an iron bulb on the water surface produces water waves. Yang kedua, vibration of tuning fork in the air produces sound waves. Boleh bayangkan? Jadi kalau nombor satu ni, the bulb tu turun naik dan akan ada water ripple. And then kalau yang ini, kita akan nampak dia oscillate, okay, back and forth. So back to the question, what is wave? So wave is a disturbance. Disturbance apa? Disturbance of an oscillating or vibrating system. Cikgu terus mula ni, okay semua? Okay, right. Jadi kita tengok when we talk about wave also, wave is a propagation of the wave transfer energy. Okay, this is another thing yang important about wave. It transfers energy from one place to another without transferring the matter. Okay. Okay, and then kita tengok types of waves. Kita ada two types of waves, okay, progressive waves and also stationary waves, right? Jadi bila kita tengok progressive wave, what is progressive waves? Okay, progressive waves is a wave profile that propagates with time along the direction of propagation. Jadi keyword dia ialah propagate with time. Okay. However, what about stationary wave? Stationary wave, dia wave where the profile of the wave doesn't propagate. Okay, the wave does not propagate with time. Dia stationary lah. Okay, jadi bila kita cakap tentang progressive wave, so the example is transverse or longitudinal waves. Okay, boleh. And then kita tengok wave profile. Semua pernah dengar tak term ni? Jadi cikgu nak highlight kan term wave profile. What is wave profile? Okay, kalau siapa baca buku teks dia mungkin faham lah, dah tahu. Tapi kalau tak pernah dengar, so wave profile, so kita tengok contoh yang pertama progressive wave. So ini adalah example for progressive wave. Okay, wave profile of a progressive wave at 5 consecutive instances. Okay, ada 5 contoh ni. Maksudnya T1, T2, T3, T4, T5. Okay, kita tengok wave profile moving to the right. Maksudnya ni akan bergerak. Maksudnya pada T2 dia dah ada pada tempat lain dan pada T3 okay, dia propagates. Okay, bergerak. Ni nampak. Okay, akhirnya dia berada di sini at T5. Okay, and then when we so this is another example ataupun ni dia akan pada T kosong, okay, itu keadaan dia, dan pada T yang seterusnya, T yang T equals to a period, T besar ni, kita nampak dia dah bergerak ke lain. Okay, now wave profile of stationary wave. Kita tengok beza tak? Jadi at T1, at T2, at T3, at T4, at T5 sama saja.
Okay, so stationary wave is produced when two identical progressive waves moving in opposite directions collide with one another. Okay, maksudnya kita ada wave satu, okay, dan wave tu patah balik dan dia akan jadi macam ni. Okay, so kita akan dapat bentuk macam ni, pattern macam ni. Okay, seterusnya category of waves. Waves can be categorized into two, which is mechanical wave and also electromagnetic wave. Semua ni dah biasa dengar kan? Jadi mechanical wave, what is it? So mechanical wave, so these are the orang kata characteristic of mechanical wave. So first, needs medium. Perlukan medium. Untuk apa? To transfer energy. Okay, and then mechanical wave also made up of vibrating particles. Okay, so these are the examples: water waves, ropes, springs, sound waves, and seismic waves. Ni gempa bumi tu. Now, what about electromagnetic wave? So electromagnetic wave need no medium. Jadi itu yang paling significant. Okay, jadi bila saya cakap no medium, so you all semua tahu kan, no medium needed. So made up of oscillating electric magnetic field and magnetic fields. Jadi kat sini yang kedua yang penting ialah dia ada electric and magnetic fields perpendicular to one another. Okay, so example the radio waves, light and gamma rays. Sekarang ni, so we have talked about mechanical wave. Kita dah cakap tentang mechanical wave. Jadi kita kita tengok apa contoh-contoh dia. Dan ini kita contoh dia tadi ialah transverse wave and longitudinal wave. Kan? Needs medium. Alright. So kita compare now, kita bandingkan antara transverse wave and longitudinal wave. Alright. Okey, jadi gambar ni, yang pertama ni gambar ni menunjukkan contoh lah. Okey, contoh transverse ke longitudinal. Okey, so yang pertama tu adalah transverse wave. Kenapa transverse wave? Okey, tengok gambar ni. Okey, jelas-jelas. Saya ikat ribbon kat sini. Kalau kat Makmal, cikgu ikat ribbon kat sini. Okay, kalau cikgu ikat ribbon kat sini, what do you expect to see? What you will see kan? Pada ribbon tu bila kita gerakkan slinky spring tu. So ini tengok, kita tengok ni. Kita tengok Allah tebalnya. Okay, kita tengok graf ni. So bila okay, now kita the ribbon tu represent a particle. So the particle moves up and down. Okay, atau perpendicularly. Perpendicular to what? To the direction of propagation of the waves. Okay, so that's why kita kata this is transverse wave. So from that, we get the definition of transverse wave. Apa definition dia? Direction of vibration of molecules, yang tadi ni represent by ribbon tadi tu, is perpendicular. Betul tak perpendicular? So ni wave propagation, so dia perpendicular. Jadi ingatlah term ni. Okay, however longitudinal, kita tengok ni kita zoom ni, so saya ikat ribbon dekat sini. Jadi bila saya gerakkan slinky spring ni ke depan ke belakang, kan, so membentuk wave, apa yang awak nampak pada ribbon tu? So the ribbon also will move back and forth, kita panggil, okay, back and forth. Okay, and kita nampak sebenarnya ada satu bahagian compression, okay, compression. Okay, and then the rarefaction. So ini rarefaction juga compression. So boleh bezakan compression, rapat-rapat semua wave fronts tu. So saya sebut kataan wave fronts. Nanti kita tengok what is wave fronts. Okay, kita revise balik. Okay, alright, ini contoh-contoh dia. So longitudinal wave, kalau soalan tanya definition, what is the definition of longitudinal wave? So longitudinal wave is direction of vibration of molecules. So ini keyword dia. Parallel to the direction of propagation. Okay, baik. Medium molecule. Yeah. So make sure the direction of vibration of medium molecule atau medium particle. Okay, kita tambah Okay, thank you cikgu. Kita kat one. Okay, kita tengok ni contoh ini cikgu bagi gambar points in phase. Ya, tengoklah apa maksud phase tu, dia sama. So kat mana yang in phase? So x1, x2, x3, x4 in phase. y1, y2, y2 in phase. Dan seterusnya. Kita ada dua lah. Ini untuk menunjukkan longitudinal wave. Yang ini adalah transverse wave. Alright. Phase tu
phase tu meaning the crest is a phase, the trough is a phase, the Yes. compression is a phase. Itu maksudnya phase, same phase. Okay, crest. So dia puncak. Dia sama. X1, X2, X3, X4. Semua tu adalah puncak. Okay, dekat sini Y1 ni apa? Kalau ni puncak, yang ni trough. Y ni adalah equilibrium position. Y1, Y2, Y3. Okay, So sekarang kita tengok characteristics of waves. Nampak senang kan? Tapi kadang-kadang adalah masalah sikit kan sini. Kadang-kadang silap ke apa. Kita tengok first sekali ada, okay, untuk bahagian ni ada a few terms yang kita kena tahu dengan definition sekali. Okay, first kita tengok amplitude. So what is amplitude? Amplitude is the maximum displacement from its equilibrium position. Okay, kat mana tu? Jadi kalau tengok gambar rajah ni, okay, kita ada dua graf tau. Graf yang mana satu yang menunjukkan ada amplitude. Okay, so sebenarnya dua-dua graf boleh. Kita boleh labelkan amplitude dia di mana. So for displacement against time graph, amplitude from the kita panggil ni apa? Equilibrium position to the peak. Okay, so that is the amplitude. Now, for displacement against distance graph, also the amplitude is the same lah. Maksudnya from the equilibrium position to the crest. Okay, so that's the amplitude, and then period, time taken to complete. Fadila, can you go a little bit slower because the students said that they can't capture what you are saying. Okay, baiklah. Okay, kita tengok period T. Period T, time taken to complete an oscillation. Itu apa tu? Okay, that is the definition. Okay, now from the definition, okay, kita tengok kalau soalan tanya label pada graf. So graf yang bagi mana? Kita tengok graf tu dia bagi yang mana. Okay, graf yang mana satu kita boleh labelkan the wavelength. So graf yang pertama ni, boleh tak cikgu nak label wavelength dia? Awak jawablah dengan cikgu-cikgu dekat Q&A tu boleh tak nak jawab pula, nak label wavelength di sini? Boleh? Tak boleh sebab ini adalah graf displacement against time. Jadi dekat paksi X ni adalah masa. Kalau masa, jadi kat sini masa lah. Tak boleh lah kita nak ukur ukuran dia, wavelength dia, bukan kat situ. Jadi kat mana, graf yang mana boleh? So graf ni adalah graf yang ni. Beza kan? So kat sini paksi X dia adalah distance. Jadi bila paksi X dia adalah distance, so be careful bila nak label, the best way is buat garisan dekat sini, dekat betul-betul dekat peak dia tu, and then tarik dia punya arrow sampai hujung ke hujung tu. Okay, so that is the wavelength. Be careful. Just usually kita measure, kita buat kita label pada crest. Okay. Kita tengok balik. Daripada definition tu, kita dapat formula period equals to 1 over F. So what is F? F is the frequency. Jadi frequency. What is frequency? Frequency is the number of complete oscillations made in 1 second. Apa beza dengan period? Kalau period, kita nak time taken, masa. Tak kisahlah berapa masa dia. Masa dia asalkan kita dapat satu yang complete. Tetapi for frequency, kita nak masa dia spesifik untuk 1 second. Jadi oscillation tu berapa kita tak kisah. Separuh ke suku oscillation ataupun ratus-ratus oscillation. Jadi kat mana yang kita boleh, daripada dua graf ni, di mana yang kita boleh label ataupun kita dapatkan frekuensi? Boleh tak graph displacement against distance dapat frekuensi? Cuba jawab dekat Q&A tu. Okay, tak boleh. So kita boleh dapatkan frekuensi daripada graph displacement against time. Okay, tapi hati-hati, yang awak dapat ni adalah period. Yang dapat di sini adalah period. Okay, so apa kaitan period dengan frekuensi? Ini dia kaitan dia. Jadi kita dapatkan dulu period, daripada situ kita kira frekuensi. Okay, boleh. Lepas tu kita tengok another term which is wavelength. Okay, so wavelength. Wavelength is a distance between two consecutive points in phase.
Tadi cikgu dah sentuh dah macam mana nak buat label ataupun nak buat ukuran mana wavelength tu. Jadi kita kena pastikan it is in between two consecutive. Consecutive tu apa? Berturutan, sebelah-sebelah ni. Okay, consecutive. Ni dan ini. Jadi kalau awak buat ni dengan ni boleh? Tak boleh sebab dia bukan in phase. Ada in phase dekat situ. Apa lagi? Boleh tak kita buat, mana lagi? Kita buat daripada sini ke mana? Alamak, tak cukup Saya buat tambah lagi. Tak muat pula. Tambah kat situ tak? Kat sini. Boleh? Salah juga sebab dia tak consecutive. Dia benar berturutan. Okay, kemudian daripada situ kita ada term satu lagi equilibrium position. Ini pun kena tahulah what is equilibrium position. Tadi cikgu dah cakap beberapa kali. Okay, equilibrium position adalah original position of the particle before the system oscillate. Kat mana? Jadi ini, this is the equilibrium position kat sini. Okay, jadi kalau distance amplitude tadi kita measure amplitude from the original position to the crest. Itu dia. Ataupun amplitude, sini pun boleh jadi amplitude. Original position, equilibrium position to the trough. And then wave speed, so semua orang tahu formula ni. Tapi apa definition dia? Sama sahaja macam linear motion. Distance traveled per second by a wave profile. Displacement, so displacement is the distance of a particle from the equilibrium position. Okay, seterusnya, okay, yang ini saya tunjuk sajalah. Kalau pernah buat eksperimen, Alhamdulillah. Tapi kalau tak pernah, jangan risau tengok gambar. Ini adalah ripple tank. Okay, jadi kita ada two types of dippers. Satu plane dipper, satu lagi spherical dipper. Daripada plane dipper, kita dapat plane waves. Okay, nampak garisan-garisan tu. Tapi kalau spherical dipper, kita dapat circular waves like that. Okay. Masuk ke bahagian yang kedua. Okay, ramai yang share damping and resonance, dia kata susah. Mungkin kita susah kita nak bezakan tu masalahnya kan. Okay, jadi kita tengok what is damping. Damping is the reduction in amplitude in an oscillating system. Kenapa dia reduce in amplitude? Because loss of energy. Right? So daripada situ, okay, apa contoh dia? Boleh terrecall kan? You all boleh bayangkan you all naik buaian semua, buai makin lama makin laju ke? Kalau awak tak tambahkan extra force kan? Tak, dia akan makin stop, makin perlahan dan stop. Jadi kalau kita buat activity dan kita plot graph, so this is the graph that you can get. Displacement against time graph. Okay, nak buat graf ni, kalau soalan tu dia minta awak lukiskan ataupun sketch the graph. Jadi pertama sekali you must make sure the period remain the same. Okay, kat sini dia kata apa? Kat sini dia kata the oscillating frequency remains constant. Jadi frekuensi tu ada relationship kan dengan period. Jadi first kita tandakan dulu. Ini kalau soalan suruh sketch so sini, sini, sini. Apa sini-sini tu? Yang saya cross tu adalah dia punya period. Okay. So daripada kita make sure period tu tak berubah size dia. Alright. Yang berubah apa? The amplitude. The amplitude decreases with time. Jadi kalau cikgu lah, kalau soalan ni cikgu dapat, cikgu kena jawab. Pertama sekali cikgu labelkan 1, 2, 3 tu, cross tu. Kedua, cikgu labelkan ni, peak ni. Saya buat macam tu, lepas tu saya buatlah freehand sikit. Macam tu. Lepas tu, bolehlah draw curve tu ataupun graph tu. Right. Ada dua jenis graph untuk damping, awak kena tahu. Satu lagi graph adalah graph amplitude against time. Apa bezanya? Bezanya kita tengok untuk graph yang pertama yang atas ni, okay, kita tengok amplitude berkurang tetapi period kita nampak dia sama. Okay. Yang kedua, cerita yang sama tetapi graph ni kita nak tunjukkan the amplitude reducing. Yang ni sebenarnya tu. Okay. Right. Now, so the oscillating amplitude decreases. Now, the system experiences a gradual loss of energy. Gradual loss of energy. Finally, the oscillation stops. Okay, so this is damping. Now, these are two examples of damping. Okay. Sebelum kita tengok example ni, cikgu nak tunjuk yang ni dulu. Bahagian ni, besar-besar pula saya punya ni.
Okay, kita kecilkan sikit. Okay, oscillating system experience loss of energy due to, ada dua penyebab kenapa energi tu hilang. Energi tu hilang, loss. Ada dua sebab. Pertama, kita panggil external damping. Apa benda tu? Yang external damping is the oscillating system loses energy to overcome friction or air resistance. Air resistance dengan friction tu dekat luar badan kita ke ataupun dalam badan kita? Contohlah kan, atau kita ada objek. Friction tu dekat mana? Kat luar, bukan dalam objek tu. Jadi kita panggil that is external damping. And then another one, kita ada internal damping. Nama pun internal. Jadi dia loses energy due to stretching or compression of the vibrating particles. Jadi kalau tengok gambar dua ni, mana satu ada external damping, mana satu ada internal damping. Okay, kita tengok yang pertama. Okay, so this is a spring. So, okay, spring ni dia bergerak kan? Okay, back and forth kalau awak release dia. Ya, tarik betul release. So, apa yang berlaku ada loss of energy external damping dan juga due to internal damping. Okay, kenapa ada internal damping? Because ada compression and stretching of vibrating particles. And pendulum hanya ada external damping sahaja. Kenapa? Okay, due to the loss of energy because of friction ataupun air resistance sahaja. Tak ada stretching and compression. Okay, saya teruskan dengan resonance. So resonance, what is it? So tadi kita tengok damping. Damping, now resonance is an oscillating system that is displaced and then left to oscillate without the action of external forces. Oscillates at its natural frequency. So the keyword natural frequency. So what is natural frequency? Natural frequency. Nama dia special lah frequency, but it is frequency. Frequency yang macam mana? Okay, frequency which an object tends to vibrate when it is disturbed. Kacau dia sikit, dia akan vibrate dengan natural frequency. Kalau samalah natural frequency dia. Okay, during resonance, system oscillates with its natural frequency and system also oscillates with maximum amplitude. Bila maximum amplitude ni? During resonance. Now, saya ada satu contoh Okay, sini ni, P ni apa? Q ni apa? Okay, so these are tuning forks. Pernah guna tak? Masa sekolah rendah mungkin pernah kena masa ada check tu, dia akan check telinga, dia letakkan ni, doktor, nurse ke apa. Okay, kita tengok ni contoh ni, kalau ditanya soalan ni, macam mana awak nak explain? So saya share sikit lah. Boleh tengok tak ni? Okay, nampak apa yang profesor tu dia buat, dia ketuk yang P, dia ketuk yang satu, tetapi yang kedua tu tak diketuk, tuning fork yang kedua tak diketuk, nampak tak? However, yang lepas tu kita tengok bola tu bergerak. Kenapa bola tu bergerak? Bukannya yang tuning fork yang diketuk tu resonates dengan ball, bukan. Yang resonates adalah the two tuning fork. Okay, tapi disebabkan tuning fork yang kedua tu dia vibrate because of resonance, therefore dia push lah the ping pong ball. Ini pernah jadi soalan SPM So, bila soalan ni ditanya, senang saja. You cerita je P vibrates. Bila P vibrate, Q forced to vibrate. Q in resonance with P, energy transfers from P to Q. Q vibrates with amplitude maximum amplitude, then sound is produced. Okay, and then kita tengok ni. Ni apa nama ni? Barton's pendulum. Okay, apa special Barton's pendulum ni? Okay, kita tengok semua A, B, C, D. Ada semua pendulum ni semua berbeza length. X pun ada. Jadi apa yang saya buat? Saya akan gerakkan dulu X. Okay, X oscillates. Okay, energy transfers to A, B, C, D. Pendulum A, B, C, and D. And then when you talk about energy transfer, and what happened then? All pendulum oscillate. Semua pendulum oscillate. And then resonance happens to C. Kenapa C ni berlaku resonance? Ya, okay, betul jawapan masing-masing. Kenapa? Sebab C has the same length with X. Therefore, because of that, C has equal natural frequency as X.
Okay, jadi saya highlightkan kat sini ada natural frequency. And then kita kata C oscillates with the largest amplitude. So this is how you explain if you are asked to explain. So these are a few examples of resonance. Ada positif, ada negatif. Okay, bergantung pada situation. Okay, jadi conclusion untuk resonance and damping. Okay, ini kita buat conclusion. Nampak tak perbezaan dia? Okay, damping oscillate the oscillation with constant frequency. However, resonance oscillate with natural frequency. Okay, sama lah kan? Tapi kat sini keyword dia adalah natural frequency ni. Okay. Okay, next. Damping oscillates with amplitude, decreases with time. However, resonance oscillate with maximum amplitude. Jadi sama tak damping and resonance? Tak sama. Alright, sebelum kita tengok fenomena-fenomena yang lain, kita highlightkan tentang wavefront. So what is wavefront? Wavefront is a line which joins the points in phase in a wave. Okay, jadi kita tengok gambar ni, A sampai ke B tu semua ni adalah peak, kan? Okay, kat sini peak, peak, peak. Jadi ada line seolah-olah imaginary line yang dijoinkan semua points tu. So that is wavefront. So ada dua jenis, satu plane wavefronts and kita ada juga circular wavefronts. Dan awak kena tahu bila nak lukis wavefront, jika diminta melukis wavefronts, make sure yes, you got it right. Kita mesti make sure dia punya the wavefronts tu kena perpendicular dengan apa yang warna pink-pink tu? Dia punya wave propagations. Yang ni pun sama, perpendicular kan? Okay. So, macam mana kita dapat dark and bright fringes? Ini pun kena tahulah kan, sikit pengetahuan. Macam dapat dark fringe, bright fringe. Ni seolah-olah dia bentuk lens ni. Okay, jadi dia akan fokus pada one point. Yang ni, yang ni dia macam lens, diverging lens. Nampak dia diverge. Okay, jadi dia mencapai. So dapatlah dark fringe dekat situ. Okay. Next, kita pergi kepada fenomena reflection of wave. So, let's look at reflection of water wave. Okay, so reflection of water wave. So, kita ada gambar ni, tengok gambar ni. Okay, kita ada plane reflector. Jadi, apa yang awak nampak? I and R. Jadi, kita boleh concludekan I dengan R sama. Okay. Then daripada aktiviti, kalau kita buat eksperimen aktiviti, kita dapat karakteristik of wave. So ni, apa yang berubah sebelum dan selepas reflection. Jadi kita dapat no change, tak ada apa perubahan dari segi wavelength, frequency, wave speed. Suara okey lagi tak? Pengazaran kat sini. Okay, and then kita dapat angle of incidence and angle of reflection equal. Okay, itu saja. Yang tak ada perubahan lah, sama saja kecuali direction saja yang berubah. Okay, so sekarang ni kita nak buat soalan ni. Kalau soalan minta draw diagram of reflection of water waves. So saya ada plane reflector dekat situ. Okay, jadi ada water. So apa yang kita kena buat dulu? Okay, first kali kita kena draw normal line. Okay, so that is the first rule. Draw the normal line. So ni nombor satu. Kedua buat apa? Okay, kita akan draw incident ray. Kalau cahaya, cahayalah. Kalau ni water, so draw dulu in direction of wave propagation. Okay, yang saya and then kita dah tahu tadi konsep dia. I, okay, sudut I, incident angle equal to R. Jadi kita buat mesti guna protector ataupun awak kena make sure with naked eyes tu nampak dia punya ni eye tu lebih kurang sama. Kalau awak buat dah padam tak boleh juga sama, buat simbol simbol macam tu lah menunjukkan you know that they should be equal. Kalau soalan tu tambah lagi, dia minta you draw the propagation the wavefront. So wavefront tadi kita tahu apa? Dia mesti perpendicular. Perpendicular tak tu? Okay, kita perpendicular. Apa lagi syarat-syarat nak lukis wavefront selain perpendicular? Kena nampak dia wavelength tu sama. Ni wavelength 1, ni wavelength 2 kan? Kena draw satu lagi wavelength. Kena ada 3, minimum 3 dan pastikan 3 ni
Okey, kata macam saya ni dah tulis ni. Okey, awak kena pastikan jarak dia lebih kurang sama. Okey, kalau awak tak confident kan, tak guna pembaris ataupun guna pembaris tapi awak tersilap ukur ke, nanti in the end awak buat ni. Saya ingat pula saya tulis ni nak menunjukkan wavelength dia sama. Macam mana pula pada reflection, yang reflected wave ni pun sama. Okey, kalau diminta awak kena pastikan lebih kurang sama. Okay, kalau macam tadi juga, kalau tak nampak sama-sama, awak buat. Okay, first awak labelkan ada right angle and then labelkan wavelength tu adalah sama. Okay, minimum 3 lines. Okay, jadi apa lagi tentang reflection of waves? Okay, reflection of wave, these are the applications. Okay, ni ultrasound. Ada ibu yang mengandung, tengok baby kat dalam perut ataupun untuk doktor check apa-apalah dekat dalam badan, ultrasound. Okay, and then kita ni telecommunication. Okay, soalan popular berkenaan dengan kalau kita nak tengok ni. Okay, ada shift, okay, transfer, transmit, wave, and then wave tu reflected back. Soalan tanya, ni ada soalan kat dalam objektif kan, ada ramai juga yang salah. So, formula dia macam mana? Jadi kita tengok, kalau you tengok cikgu label tu, D pergi, D patah balik. That means double kan, distance tu 2 kali untuk time yang diberi. Kalau masa dia kata untuk daripada pergi and then reflected back, the time is katalah 2 millisecond contoh. Jadi ini time ni untuk 2 kali pergerakan. That's why ini kita letak 2 dekat sini. So from there, kita dapat formula depth equals to VT over 2. Kejap lagi kita tengok contoh soalan lain. Awak dah buat juga soalan tapi kita tengok soalan nanti. Okay, refraction of waves. Okay, ni adalah fenomena yang seterusnya. What is refraction of wave? Refraction of wave is the change in direction of propagation of waves. Kenapa ada perubahan? Kena sebut semua kalau ditanya definition. Because of change in the velocity of waves. Bila? When the waves propagate from one medium to another. Okay, so keyword dia adalah change in velocity. Ya. Cuba bagi tahu apa propagate. Propagate. Banyak sangat soalan. Okay, so propagate, ni bukan propa kita tu. Propagate ni ialah, how do you say pergerakan lah. Travel. Travel of the wave. Ya, jadi kalau kita tengok definition awal tadi kan, propagation, dah jauh sangat dah pergi kan. Okay, so propagate ni semua propagation. Dia travel, boleh propagation tu adalah travel. Okay, wave through travel. Wave tu tak static kecuali stationary wave. Okay, yang bergerak kan. Okay, the particle tak bergerak tapi energy tu, wave tu propagates, bergerak, travel. Okay, back to refraction. So bila refraction, okay, kita cakap tadi, change in velocity okay, causes refraction to happen. Jadi speed of wave influenced by depth. Okay, kalau itu water wave. But if we are talking about sound wave, okay, the speed to change because of the density. If we are talking about light wave, the change of speed because of optical density. Lebih kurang dengan sound wave tu. Jadi depth ni untuk siapa? Untuk water wave. Water wave speed tu berubah because of the depth. Okay, so ini contoh kalau buat eksperimen, masih sama ada ripple tank. Okay, and then ini kita sediakan alat ni seperti ni lah, kita sediakan di makmal. Kenapa ada shallow region ni apa ni? Kita gunakan perspex. Apa fungsi perspex? Okay, kita tengok ni daripada side view, ni daripada front above view kan. Ni daripada side view ni, so perspex ni dekat sini. Jadi apa yang berubah tu? Jadi kita nampak depth di sini. Okay, kita buatlah #1 dekat sini #2. Nampak? Jadi meletakkan perspektif tu menyebabkan depth tu dah jadi berbeza. Jadi untuk water wave, okay, bila ada depth yang berbeza, okay, so automatic bila velocity, the speed of wave at the shallow, kita panggil ni shallow. Dia akan speed dia akan jadi rendah.
Okay, wavelength pun tengok kecil je wavelength dia. Dia kecil-kecil comel je ni. Okay, so kalau pada deep region, okay, speed dia akan jadi higher, wavelength dia besar. Macam ni you ingat? Kalau kita wrap sikit lah. Shallow, slow, small. Shallow, slow, small lah. Macam orang rap dulu-dulu. Sekarang tak tahu lah orang rap lagi ke orang main Korean. Shallow, slow, small lah macam tu. Okay. Jadi ini ada contoh soalan. Kalau ada soalan dia tanya berapa kalau dekat region shallow dengan region deep. So boleh gunakan equation ni. Okay. Alright. Kenapa guna equation ni boleh? Sebab apa? Sebab okay, nanti kita tengok sebab frekuensi dia sama. Jadi bila frekuensi dia sama, kita boleh jadikan dia dalam bentuk ni dan dapatkan jawapan. Okay, dalam bentuk ratio ni. Okay, ini kalau dalam tengok ni situasi kan dekat pantai. Cantik kan nampak tu. Okay, kenapa jadi macam tu? Because of different depth. Jangan salah lah. Kadang-kadang student semua kalau refraction dia semua ada nak cakap density because of density tak. Okay, kalau water wave because of depth. Okay, and then ini kita dah buat kan. Dalam textbook pun ada perbezaan dia. Jadi dekat shallow apa yang berubah? Wavelength decreasing. Okay. Kalau wave speed decreasing. Okay. Apa lagi? Shallow, slow, small. Okay. And then angle dia akan lebih besar. Okay. Pada shallow tu. And then direction of propagation refracted towards the normal. Okay. Ingat satu je lah. Yang satu lagi akan jadi sebaliknya. Okay. Now, macam ni pula kalau drawing diagram. So kita ada kita ada satu deep region, satu lagi shallow region. Okay. Tadi apa? Shallow, slow, small. Jadi sekarang ni nak lukis wave front. Okay. First kali kita lukis apa? Macam tadi juga kita kena lukis normal line. So saya lukis normal line di sini. Okay, ni pertama. Kedua, okay, katalah incident wave. Saya letaklah incident wave macam mana daripada sini kan. Okay. So, ini adalah incident. Mana satu ni? A ke B incident angle? Jadi make sure itu pun betul. Incident angle must always from the normal line. So, ini incident. Jadi sekarang kita nak draw dia punya refracted ray. Jadi refracted ray dia macam mana? Dia akan closer to the normal ataupun away from the normal. Dia akan jadi closer to the normal. Ni closer sangatlah. Okay. Dan kalau diminta untuk lukis wave fronts, tak ada masalah, kita dah tahu, pastikan sahaja dia perpendicular to the line propagation. Macam ni boleh tak? Tak boleh. So betulkan, bagi dia lebih kurang sama lah. Kalau tak sama juga buat banyak kali sebab sekarang ni saya freehand kan, tak guna pembaris. Awak macam biasalah labelkan. Okay, tapi, awak labelkan ni, okay. Pada yang sini, awak kalau nak minta wave fronts, macam mana cara lukis dia? Apa yang kena buat berbeza daripada yang tadi ke sama? Okay, jadi ni perpendicular. So make sure the wave fronts will be wavelength dia. Dia punya wavelength akan jadi lebih kecil. Nampak tak? Okay. Boleh Kenapa? Sebab dia shallow region. Okay. Dan ada application ataupun natural phenomena. Nanti you all boleh baca. Saya sharekan nota ni, you all boleh baca. Daylight, kenapa kita dengar observer, dengar sound weaker? Kenapa? Sebab near the earth surface is hotter and then sound wave moves faster in hot air and then sound is refracted. Therefore, sound is less clear. Jadi sebaliknya untuk night. Okay. Dan satu lagi fenomena adalah ni. Apa ni? Kita nampak bentuk shape dia ni. Shape of the wave fronts ni. Kenapa macam ni? So you boleh explain. Awak nak explain dengan apa? Nak mula dengan apa? So kita mulakan explanation kita. We start with, okay, kita start dengan shallow ni. Shallow region dekat mana? Cave ada shallow region. Jadi bila shallow region tadi slow, small, jadi lower speed. Bila lower speed, okay, apa yang berlaku? Wave, kita nampak dia rapat-rapat lah. Okay, bahagian B, deep water region, higher speed. Okay, and then bila kita dah tengok tu, kita tengok wave fronts almost straight and parallel. Di mana? Ni, di bahagian yang cikgu highlightkan sekarang.
Okay, kenapa? Sebab uniform speed of water. Speed of water macam makin uniform. Okay, kenapa makin uniform? Jadi dia makin uniform, okay, sebab speed tu semakin sama. Wavefront ke, okay, speed di sini semakin sama. Okay. Okay. Yang keenam kita tengok wavefront curve at B. Sini B ni curve and follow the shape of shore line. Okay. Apa lagi yang kita kena tahu about energy. Energy converge towards the cape kat sini. Energy kat sini besar, tinggi energy dekat sini. However, at B, energy diverges and spreads out. Okay. Therefore, amplitude at B is less than amplitude at cape. Alright. So ini adalah refraction. Lepas tu kita masuk fenomena yang seterusnya, diffraction of waves. What is diffraction of wave? Apa definition? State the definition of diffraction. So diffraction is the spreading, bukan proses fenomena. Saya tak perasan tadi. Fenomena. Fenomena apa? Fenomena spreading of wave. Bila? Bila wave propagate. Propagate tadi apa? Travel. Wave travel through a slit. Slit tu apa? Nama lain dia gap or barrier ataupun ada obstacle. Ini contohlah gambar. Kan ada embankment kat situ dan kalau buat eksperimen kita buat macam ni. Apa yang ada tu? Ada barrier. So ini adalah gap tu. Alright. So bila kita buat eksperimen, daripada eksperimen kita dapat ni. Okay, boleh tengok dalam textbook pun ada sebenarnya ni. Okay, apa faktor-faktor yang mempengaruhi kita punya wavefront ataupun kita punya pattern tu? Okay, kita ada dua faktor. Pertama slit, slice of slit. Kedua wavelength. Jadi tengoklah. Yang pertama sekali kalau wide slit. Tapi kita make sure wavelength kita sama. Nampak ni wavelength dia sama. Apa yang kita nampak? Bila narrower slit, kita nampak dia more obvious ke less obvious? So this is what we say more obvious. However, when we make the slit wider, kita besarkan dia punya slit, kita kata dia less obvious. Siapa yang less obvious ni? Dia diffraction. Okay. Okay, lukis sekali ni. Kalau diminta lukis lah awak lukis sekali lah anak panah tu. Dapat make sure wavelength tu sama. Okay. Then short. Okay. Kedua, tengok apa yang berubah. Sekarang ni faktor yang kedua, kita ubah-ubahkan wavelength dia. Right, so wavelength yang kecil-kecil ni dengan besar-besar. Tetapi sekarang, now kita make sure kita maintainkan size of gap ni. So bila macam tu, kita dapat juga dua pattern. Mana yang more obvious? Okay. So bila wavelength tu lebih besar, jauh lebih besar daripada slit, okay, kita akan dapat more obvious diffraction. Okay, itu adalah water wave. Kalau kita buat eksperimen light wave, diffraction of light wave, kita boleh dapat dua jenis juga. Okay. Okay, sekarang ni yang ini awak dapat kalau kita menggunakan single slit like this. Okay, tapi kalau kita menggunakan pinhole, kita buat titik je kan. Sebenarnya tak boleh guna jarum pun agak besar kan. Ada pinhole tu, awak akan dapat pattern bulatan macam ni. Okay. Dan seterusnya ada sound wave. So sound wave pun macam tu kan. Kalau awak berada di tempat lain dan radio dipasang. Jadi ada bending of wave ataupun spreading of waves. So apa berlaku? Jadi ini adalah perbandingan kita tengok. Kita dah bincangkan tadi bila more significant, less significant bila wide slit. Okay, tetapi more significant bila narrow slit, and then kalau kita fixkan size, when short wavelength kita ada less significant, tapi kalau wavelength tu lah besar lagi daripada size of slit, dia akan more significant. And then these are a few examples ni holograms, infrasonic ni, macam mana ni infrasonic? Macam mana elephant berinteraksi dia menggunakan sound wave dan diffraction jauh. Dan ini ada embankment. Pernah dengar tak ni? Baca kalau keluar soalan embankment tu apa? Binaan, barrier. Dia bina tu letak barrier, jadi kat situ akan ada gap ni. Nampak ada gap di situ. So kat situ kita menghasilkan, nampak tak ada diffraction tu. Jadi kenapa nak buat macam ni? So tujuannya supaya kawasan ni calm water region. Bolehlah orang mandi-manda, tenang, tak adalah wave yang besar datang. Ataupun untuk ship, docking of ships.
Okey, dan akhir sekali fenomena yang terakhir kita tengok interference of wave. Yang mana semua orang kata susah. Apa yang kita kena tahu untuk interference of wave? Ada 3 terms kat sini. Pertama sekali superposition. So ini pun boleh ditanya, what is superposition? So superposition when two waves overlap. Okay, the resultant displacement is the sum of the individual displacement of the two waves. Okay, ini dia. Contohlah. Okay, ni ada wave 1, wave 2 bertemu, the sum tu. So that is superposition. Okay, and then kita ada terms yang kedua, interference of wave. What is interference of wave? It's a superposition of two or more waves from a coherent source of waves. Jadi soalan nak tanya pula, selalu soalan favorite tanya, what is coherent source of waves? So, coherent source dia ada dua benda yang utama. Yang pertama yang penting yang kena sebut. Pertama sekali, frequency of both waves the same. Kedua, phase difference. Tadi dah cakap dah phase tu apa kan? Jadi kat sini kalau coherent source tu mesti sebut phase difference dia constant. Kalau awak cakap satu je, ada student dia cakap yang atas je, yang bawah tak cakap. Jadi tak dapatlah complete mark tak dapat full mark. Okay, kena sebut dua-dua. Okay, daripada superposition kita dapat constructive interference as well as destructive interference. Semua orang tahu constructive tu apa, destructive tu apa? Okay, kita tengok ni Fadilah, Ustaz. Superposition, student, superposition boleh ganti dengan overlap. So the overlap of two or more waves from coherent source. Okay. So kalau dia tanya what is interference of wave, the overlap of two wave boleh juga cakap. Dan principle of superposition is just nak bagi tahu when the wave overlap, amplitude dia macam mana. So you nak kata, oh amplitude dia kalau 1 meter bertemu dengan 1 meter, dia jadi 2 meter. So macam mana you boleh buat kesimpulan itu? Kesimpulan itu sebab you faham dah ada satu principle superposition yang states that bila dua wave bertemu, the resultant amplitude adalah campur dua-dua. Boleh faham Alright. Ikut gambar tu yang cikgu cakap tadi tu kan. Yang cikgu Wan cakap tadi yang ni So tambahkan tu itulah resultant dia, superpose. Okay. Okay, yang ni kita dapat tambah. Okay, ini kita ada peak dengan peak dia bertemu. So satu peak ni nilai dia A, jadi A campur A dapatlah 2A. Okay. Dan ni after, bila dah after dia kembali balik A dengan A. Yang ini apa beza ni dua ni? Ni konstruktif, ini pun konstruktif. Tapi apa bezanya? Dia kena tahu okay, kalau kita ada trough bertemu dengan trough dan nilai dua-duanya adalah sama, okay, kita akan dapat juga konstruktif. Tapi dia ke bawah lah kan sebab dia trough kan. Okey, dan akhir sekali kita dapat destructive interference. Kenapa destructive? Destruct tak ada, hilang. Sebab kita ada phase yang berbeza kan. Kita ada ini crest bertemu dengan trough. Jadi bila crest bertemu trough, dia tak ada. Nada, nothing. Kan? Okay. Alright, and then kita ada banyak eksperimen yang kita boleh buat untuk tengok effect of interference ni. Okay, pertama kalau buat sound wave macam mana? You boleh buat kat rumah sebenarnya kalau rajin kan. Ada loudspeakers yang sama and then kita ada source of ni tablet tu sound generating application. Jadi bila kita dah buat eksperimen, jadi kita buat kita tandakan dekat mana dengar loud ni sini ni loud ada peak tinggi ni, yang ni tak dengar. Jadi kita buat loud, soft, loud, soft, loud, soft. Awak jalan dekat sini awak akan dapat. So daripada situ kita dapat ni D. D tu adalah daripada source. Okay, D tu apa? Daripada source. Okay, lukisan ni pun tak berapa tepat ni. Okay, sekejap. Daripada sini D. Sorry. Okay, ni. Okay. And then X tu apa? X tu adalah consecutive. So dari sini X ke X lah. Ataupun warna kuning tu warna kuning. Dot to dot. So that is the consecutive loud sound ataupun consecutive soft sound. Okay, itu sound wave. Kalau water wave. Water wave kita buat eksperimen. Gunakan ripple tank tadi. Jadi cikgu buat contoh dua eksperimen ni. A1 dengan A2 berbeza. A tu apa? A tu adalah distance separation between two coherent sources.
Maksudnya tadi awak ingat tak kita sebut tentang coherent sources. Source 1, source 2 coherent. Okey, jadi A ni rapat sikit. Okey, A lebih kecil. Jadi what happen to, nampak ada beza tak ni? Saya sebab dia perak. Okey, berbanding dengan ni. So saya labelkan ni X2, ni X1. So bila A rendah, X1 akan jadi tinggi. Bila A2 semakin tinggi, X2 akan jadi semakin kecil. So nampak kat bila kita dapat eksperimen, kita dapat relationship inversely proportional. Sama juga untuk light wave. Okay, kita boleh sediakan double slit macam tu dan kita akan dapat pattern begini. Bila kita dapat besar-besar ni, bila A tu lebih kecil. Yang ni bila kita dapat rapat-rapat macam ni. Macam ni rapat kan? Ni X dia. Bandingkan dengan ni. Okay, X ni lebih besar, ni lebih kecil. Jadi ini adalah bila A tu lebih besar. Okey, so daripada eksperimen-eksperimen tu, jadi akhirnya kita buat hubungan, relationship kepada semua physical quantity tu. Jadi kita ada physical quantity wavelength equals to AX over D. Okey, kita dapat dapat equation ni. Jadi kalaulah dapat soalan, kita tanya, okey ni, apa jadi kalau frekuensi berubah? Okey, bila frekuensi berubah, soalan tanya kan, bila frekuensi diubahkan, apa jadi kepada X dia? So ini caranya ya. Pertama sekali kita recall balik V equals to F lambda and then F equals to V over lambda ataupun kita dah boleh juga dapat wavelength equals to V over F. Jadi bila kita substitute wavelength tu, okay, kita substitute wavelength tu kepada nilai ni, jadi kita boleh dapat hubungan antara F dengan X, mungkin hubungan antara F dengan A. Jadi bila kita reduce dia punya frekuensi, what happen to the fringes punya distance. Jadi berkadar sungsang. Okey, ini pun masih sama, cuma kat sini apa yang saya nak highlightkan kat sini perkataan ni note. Note. Apa ni note? Nothing, tak ada apa-apa, nada. Macam tu. Note tu apa? Note tu adalah titik. Anti-note ni pun titik. Titik apa? Okey, kalau anti-note dia adalah titik. Mana saya cuba tengok Q ni. Q ni adalah anti-note. Anti-note tu maksudnya adalah dia konstruktif. Tengok kalau tengok Q tu dia jumpa apa? Okay, trough dengan trough. Jadi trough dengan trough tadi konstruktif. Dan P jumpa apa? Crest bertemu dengan crest. Jadi P pun adalah konstruktif. Jadi semua constructive points ni ataupun anti-node points ni kita boleh buat garisan dan kita dapatlah anti-nodal line. Jadi beza dia sikit je lah, dia tambah nodal line. Ataupun kalau kita ada node ni kita gariskan, kita dapatlah nodal line. Okey, dan ini adalah beberapa application boleh baca. Dan kita akhir sekali masuk bahagian electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrum, macam mana awak hafal? Boleh tulis itu ramai-ramai kan. Tengok siapa punya paling best, boleh siapa yang tak hafal lagi boleh ambil yang masing-masing punya. Tapi ni cikgu-cikgu ada yang share ni. Real men in love use extra gadget. Boleh guna mana-mana. Awak tanyalah kawan-kawan awak. Okey, ataupun awak punya ada sendiri. So ini kena tahu, tapi jangan tahu lepas tu tak tahu, lepas dah tahu nama dia lupa. Tahulah R tu radio, okey itu tak ada masalah. Yang awak kena tahu ialah daripada gamma to radio, wavelength increases. Ingat itu je. Jadi kalau awak ingat increases in wavelength daripada gamma to radio, frekuensi akan sebaliknya. Okay, dia akan sebalik dia. Maksudnya kalau gamma ni wavelength dia kecil-kecil ni, tengok ni. Wavelength kecil-kecil tapi dia powerful. Powerful maksudnya frekuensi dia increases higher. Okay, so kat sini kita kata electromagnetic waves form a continuous spectrum. Apa maksud dia ni? Maksudnya continuous spectrum tu maksud dia ialah no specific boundary which separate two adjacent types of wave. Okay, and then jangan lupa dekat love ni, love tu apa? Visible light tu, jangan exam tulis love pula. Itu untuk ingat je. Dia visible light ni awak kena hafal juga. Macam mana hafal? Ni semua orang tahu kan? Kalau saya buat je lah. Roy G Beef. Sama tak? Kan? Kalau nak buat lain pun tak ada masalah. Okay, tapi kena tahu juga mana satu Roy R
wavelength ni sini panjang ke rendah? Kena tengok wavelength sini panjang dan sebaliknya. Dan daripada situ kita dapat energy directly proportional to frequency. Bila dah dapat relationship macam tu, therefore kita kata siapa lebih power? Gamma ray. Bukanlah lebih power, maksudnya siapa yang ada lebih banyak energy? Of course lah gamma. Sebab apa? Dia ada frekuensi yang tinggi. Ini basic lah kepada nanti awak belajar tajuk kuantum. Okay, so daripada situ kita dapat ciri-ciri electromagnetic waves tu. Electromagnetic wave, transverse wave. Electromagnetic wave do not need medium. And then electromagnetic waves can propagate through vacuum. And then have speed. Semua speed diorang sama. Diorang saya panggil. Siapa diorang tu? Semua-semua tu lah. Radio, gamma, X-ray, semuanya. C tu apa? Speed C tu adalah simbol untuk speed of light. Speed of light berapa? Kena hafal tak? Tak payah, tapi kena tahulah lebih kurang 3/10⁸ meter per second. Okay, so C tu. Tetapi itu kalau dia travel in vacuum. Okay, ataupun in air. Okay, kalau lower speed in any other mediums. Okay, and then semua wave electromagnetic wave show phenomena of reflection. Okay, dia ada fenomena refraction, dia pun boleh diffract, boleh juga interference berlaku kepada electromagnetic spectrum. Dan yang ni kita tengok ni apa ni? So ini kena tahu. Okay, ni adalah gabungan magnetic field dengan electric field. Okay. Perpendicularly. Nampak? So kalau kita tengok axis ni, okay, kita ada z axis sekali. Jadi electric field perpendicular to magnetic field, dan ini adalah membentuk electromagnetic waves. Dan semua orang kena tahu, jangan tak tahu langsung, kena tahu a few. Kalau tahu banyak lagi bagus, tahu semua lagi bagus. Okay, kalau diminta untuk diberikan beberapa contoh, boleh. Okay, contohlah saya ni boleh baca dalam textbook ni, radio waves, microwave. So like microwave dengan radio wave ni macam lebih kurang sama. So kena baca lagi. Apa beza wireless communication ni? Kat sini pun ada communication juga dalam microwave. Okay, and then infrared ray, cooking, night vision, drying paint on car, treatment on muscle pain, and then UV ray, and then kita ada X-ray, and then kita ada gamma ray untuk food irradiating labeling, dan macam-macam lagi lah, medicine pun ada. Okay, jadi kita pergi kepada soalan. Boleh Okay, kita tengok soalan yang pertama. Okay. Diagram damping of diagram 5.2a shows the plasticine attached to the saw blade horizontally. Damping occur in the oscillating system. Diagram 5.2b shows the displacement time graph for the oscillating system. Okay, underline the correct answer to complete the sentence below. Jadi awak tengok, kena baca diagram ni, baca juga ni. Okay, so apa yang kita nampak? So damping, okay, kita nampaklah beza. Kita tengok soalan A1. Damping is a situation when amplitude ke wavelength. So jawapan dia amplitude of oscillation decreases. Tadi dah bincang. State a reason why damping occurs to the oscillation system. Kenapa? Damping tu berlaku kenapa? Because of energy. Kenapa dengan energy? Energy loss. Kemana? To the surroundings. Okay. Now, what will happen to the period of the swinging system when heavier plasticine is used? Jadi kat sini mass dia bertambah ataupun force weight dia bertambah, jadi dia akan reduce. Give one suggestion to reduce the effect of damping. Kita tak nak damping ni berlaku, boleh ke? Satu je adalah kan kita kena kurangkan air friction ataupun carry out in a vacuum. Okay, next question. Number 2. Diagram 5.1 and 5.2 show the pulses displayed on a cathode ray oscilloscope when a girl plays the tambourine in front of a brick wall and concrete wall respectively, which act as reflectors. Okay, tu gambar dia banyak soalan ni. Okay, now kita tengok. Bila awak baca soalan, awak tengok tak gambar? Kena tengok. Tu tengok label-label dia. So, dia ada brick wall, kita ada concrete wall. And then kita ada pulses daripada CRO tu, ada 2 pulses. And then ada tambourine. Okay, ada beza tak?
ada apa-apa tak beza? Okay, nampak banyak beza kan? Jenis wall tu dan juga pulses dia. Okay, sekarang kita jawab soalan A. Name the related wave phenomenon. So what is this? This is reflection of wave. Okay, and then kita tengok underline the correct answer. Sound wave is a transverse wave ke longitudinal? Okay, longitudinal wave. Jangan salah. Okay, dan kita tengok soalan seterusnya based on diagram 5.1 and 5.2. Jadi kita tengoklah. And then kita nak bandingkan sekarang. The characteristic of surface of the reflectors. So kalau dalam exam awak tengok balik betul-betul ada beza tak? Jadi ada beza. Jadi macam ni kita nak jawab. Kita cakap, kita tunjukkan dua yang berbeza. So sama ada awak boleh cakap the surface. The surface is uneven. Di mana? In diagram 5.1. But, ataupun tulis lah even in diagram 5.2. Ataupun boleh cakap brick wall is uneven, concrete wall is even. Kedua, the amplitude of the reflected sound waves. Ada beza tak amplitude tu tadi? Jadi kita tengok balik closely kan. Kalau soalan dah besar sebenarnya. Jadi nampak ada beza tak? Okay, ada. Jadi mana yang lebih tinggi? Okay, cuma saya nak highlight kan. Kalau saya suka kalau student dah jawab ni dah dulu supaya senang nak buat relationship dulu. Faham tak? So kat sini amplitude in diagram 5.1 is less than diagram 5.2. Okay. Now, based on your answers in C, state the relationship between the characteristic of surface and the amplitude. So, kita dah tengok tadi. So, characteristic surface uneven, dia punya partner uneven, less. Jadi, kita tulis tu dalam bentuk perkataan untuk jawab soalan ni. Jadi, jawapan dia ialah when the reflector, when the reflector apa tadi? Saya pilih, apa yang saya tulis tu saya tulis. Saya tulis uneven, jadi saya tulis when the reflector is uneven, the amplitude is less. Saya ambil perkataan ni. Okay, so nampak. So the amplitude and the energy of the reflected sound waves, apa berlaku? The lower the amplitude. Jadi kita tengok dia nak amplitude and the energy. Ini tak ada. Jadi kena tahu sikit lah. The lower, tadi kita tengok the lower the amplitude, the lower the energy. Okay, soalan seterusnya. The characteristic of surface of the reflectors and the energy of the reflected sound waves. So apa yang kita nak ni? Nak relate kan? So if reflector, dia vice versa lah. Kalau saya pilih nak tulis uneven. Kalau awak tulis yang sebaliknya, akan sebaliknya lah jawapannya. Is uneven, the energy is low. Okay. Now, soalan. Tambah lagi soalan. 9 markah tapi sebab soalan ni banyak gambar jadi dia panjang nampak. Diagram 5.3 shows an air traffic controller tower at an airport. Itu statement yang pertama. Okay, name the type of wave used in diagram 5.3. Apa yang paling sesuai digunakan? Okay. Microwave. Now, kenapa? Give one reason for your answer in E1. Sebab apa? Apa yang kita tahu tentang microwave? Tadi dah hafal-hafal tadi kan? So, kita kata sebenarnya sebab kita gunakan microwave because it has low frequency. Ataupun kita kata, awak boleh jawab juga long wavelength. Sebab dia, hubungan dia macam tu kan? Mana-mana pilih satu je lah sebab ada satu markah sahaja. Okay. Soalan yang seterusnya. Ni topik apa ni? Okay, ni fenomena. Okay, nanti kita tengok. Diagram 1 below shows the pattern of the water wave when the water waves propagated. Propagate tadi apa? Travel from the sea to the beach. Okay,
Okay, name the phenomenon that involved in the above observation. Saya tak tanya lagi, dah tanya dah kan. So fenomena. Jadi kena tahulah apa tadi kita dah bincangkan fenomena apa? Okay. Refraction. Bolehlah sikit apa? Light wave, water wave, apa dia? So ni adalah water. Water wave. Why? Next question. Why do the water waves follow the shape of the beach when it's propagated from the sea to the beach? Kita dah bincang juga tadi. Kenapa dia bentuk yang sama? So tadi kan ada banyak yang kita bincangkan. So semua tu mana boleh jadi jawapan. Jadi tapi sekarang ni kenapa follow the shape? Yang mana satu sebenarnya reason dia? Okay, sebab the wave propagates from deep water to shallow water. Ini boleh jadi jawapan. Tapi kalau awak nak tanya kenapa tu, awak tengoklah balik nota tadi ataupun awak bincang balik dengan kawan-kawan. Kenapa macam tu? Sebab dia akan ada dia akan ada change in velocity ataupun speed. And then bila change of speed, change of velocity, dia akan ada change of wavelength. Tapi itu pun boleh jadi jawapan. Kalau awak nak kata change of wavelength pun boleh. Sebabkan ada change of wavelength, itulah kita dapat dia follow the shape. Ni jawapan ni mana-manalah salah satu ni. Tapi dua-dua pun betul lah. Okay, C. What physical quantity will decrease when the water waves propagated from the sea to the beach? What physical quantity yang akan decrease? Jadi ingat tak? Kita kata shallow, slow, small tadi. Shallow, slow, small. Jadi sebabkan dia nak decrease, jadi kita nak cakap apa? So kat sini dari laut ke pantai, to the beach. Kita tahu beach tu akan ada shallow kan, shallow part. Jadi kita kata yang berkurang adalah speed. Ada jawapan lain tak? Ada. Wavelength pun akan berkurang. Okay, soalan yang seterusnya. The water waves with a wavelength of 1.2 meter travels. So kalau saya tulis wavelength, travels with velocity from the sea to 1.8 meter per second. From the sea to the beach. The velocity of the waves when reaching the beach is, so kat sini macam seolah-olah ada perubahan. Kan? Find the frequency of the water wave. Nak guna ke formula yang saya kata macam ratio tu? Tak perlu kan? Kita boleh simply guna formula ni je. Kenapa? Apa konsep yang kita tahu? Sebab frekuensi tidak berubah walaupun, tengok kan? Walaupun wavelength ataupun speed dia berubah. Jadi 2.5 meter per second over, what is the wavelength? 1.2 meters. Okay, meter. Ya? Di atas tu C tu, what physical quantity will decrease when the water wave propagate from the sea to the beach? Boleh juga jawab the depth decreases. Depth pun decreases. And then ada ramai yang tanya, kenapa frekuensi tak berubah dalam water wave? Walaupun depth berubah. Terangkan sikit tu. Frekuensi tak berubah. Okay, kalau kita tengok buat eksperimen, kenapa frekuensi tak berubah? Alamak tadi kan. Okay, kalau kamu nak produce water wave, mesti ada satu benda yang vibrating. Jadi source yang vibrating tu katalah di tengah laut dalam. Jadi source tu tak berubah. Source tu vibrate, dia akan menghasilkan wave. Wave tu akan transfer energy dari laut dalam ke laut cetek. Jadi selagi sumber wave tu sama, so frekuensi wave yang terhasil tetap sama. So kalau datang dekat cetek ke, dekat dalam ke, masih lagi dari sumber yang sama. So frekuensi tak mungkin berubah. Yang berubah hanyalah the speed of the wave. Di air dalam, laju saja. Di air cetek, dia akan jadi lebih slow. Jadi, dari formula V sama dengan lambda F. Kalau F dia constant, maksudnya yang berubah hanyalah speed and the wavelength. So, the lower the speed, the lower the wavelength. Jadi, ingat,
dia masih lagi dalam medium yang sama. Air juga. Dan sumber gelombang dia masih lagi vibration yang sama. So selagi vibration you tak change, so the speed, the frequency of the wave is still the same. Okay, clear dalam chat? Okay, thank you. Okay, jadi kalau ada gempa bumi pun samalah kan, source dia yang sama. Okay, so that's why. Jadi sebabkan itu konsep penting yang you all kena tahu jadi sebabkan kalau you tahu konsep penting ni, jadi awak boleh jawab ni. Kalau awak tak tahu, mungkin awak akan gelabah lah sikit. Awak nak cari formula yang saya cakap tadi, formula V1 lambda 1 equals to V2 lambda 2 over. Okay, so bila kita teruskan ni, tekan kalkulator terus dapat 2.083 per second. So daripada, okay, saya guna per second sebab saya dapat kat sini. So student, kalau awak dapat tulis unit tu, ambil je daripada situ per second. Tapi kalau siapa tahu jawapan dia tu 2.083 Hertz. Tapi jangan nak tunjuk tahu awak buat macam ni. Student kadang-kadang dia suka buat macam ni. Dia nak bagi tahu cikgu dia tahu, tapi jangan buat macam ni, salah. Boleh tak Kak Wan buat macam ni? Oh, tak boleh. Tak boleh. Dia nak tunjuk dia tahu dua-dua ni sama, tapi ni salah. Ni seolah-olah per second over per second. Salah betul Kak Wan? Ya. Okay. Alright. Jadi jangan buat ni. Jangan buat dua-dua. Kalau nak buat juga dua-dua, awak buat sama dengan macam ni. Ataupun awak biar je satu jawapan. Okay. So, enough. Kita move to the next question. Okay, number 4. Diagram 3 below shows water waves moving towards a small obstacle P at the middle of a pond. And the distance between 6 consecutive wavefronts is 2 meters. Mana dia? Ni ni dia bagi tahu. Distance between 6 consecutive wavefronts. Wavefronts tu 6. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, tengok soalan. Name the wave phenomenon involved when water wave passing through obstacle. Kalau passing through obstacle ni fenomena apa ni? Ada tadi kan kita tengok definition tadi. Okay, semua orang betul kan jawapan dia? Okay, diffraction. Ni apa? Wave water. The waves. Kita ada banyak kan? Kita ada light, kita ada diffraction of sound. Tulislah water waves. B. Explain what happened to the amplitude of water waves after passing through the obstacle. So tadi kita dah discuss tentang diffraction. Bila diffraction, amplitude akan berkurang. Kan? Akan berkurang. Kenapa amplitude berkurang tadi? Sebab spreading of wave. Okay. Jadi sekarang ni dia tanya explain what happened to the amplitude. Jadi kita pertama sekali you kena tahulah ni dua markah Kita kena tahu sebab ni diffraction jadi amplitude decreases. Explain. Kenapa? Sebab energy is spread over a wider area. Tulis macam tu. Boleh tak tulis point macam tu? Boleh tulis. Okay, C. The frequency of the water waves is ni frequency. Calculate the speed of the waves. Okay. Sekarang ni pertama sekali tulislah. Janganlah tak nak tulis. Saya tulis je. Tak ada masalah. Sekarang ni nak speed. Jadi itu formula dia. Sekarang awak tahu tak frequency? Tahu. 5. Okay, hertz. Tulislah hertz kat situ ataupun kalau tulis wavelength dia. Okay, itu masalah kita. Jadi, tapi kat sini kita bagi tahu 6 wavefronts 2 meters. Tapi macam mana nak dapatkan wavelength? Jadi wavelength dia, wavelength mana? Wavelength tu daripada wavefront to wavefront. Tu tak? Ke saya salah? Kan? Ini adalah wavefront, wavelength. Jadi ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 5 wavelength 2 meter. Saya buat macam ni 5 wavelength 2 meter. Jadi kalau satu wavelength 2 meter bahagi 5. Jadi saya masukkan kat sini. Mana tadi? 2 meter bahagi 5. Tekan kalkulator. Tak payah tekan pun sebab cantik nombor dia. Jadi nampak apa? Meter.
Darab S second. Okay, number 5. Diagram 3.1 and diagram 3.2 shows an experiment to determine the wavelengths of monochromatic light waves. Diagram 3.1 used a blue light source. Tunjuk sikit gambar dia. Tu dia. And diagram 3.2 used a red light source. Okay. Jadi, the separation between two slits, comma A. Ni so kena familiar. A tu mana? Kalau saya besarkan ni, A tu yang ni. Oops. Okay. And the distance between the two double slits and the screen. Distance between the double slit and screen, D. Ni Ni daripada source to the screen adalah D simbol dia. Okay, the dark and bright fringes are produced after the light passes through the slit. Okay, ni dia. Kan? Ni dark fringe, bright, dark, bright. So ini adalah X. Okay, yang ni student kena tahu ni. X tu adalah distance. D pun distance. A pun distance. Kadang-kadang dalam unit meter selalu D tu meter lah. X tu kadang-kadang sentimeter, millimeter, bergantung. A tu kadang-kadang micrometer, tapi semua adalah distance. Okay? Jadi kita kena tahu X tu apa, A tu apa, T tu apa. Now, soalan yang pertama. A, what is meant by monochromatic light? Ini soalan favorite juga untuk topik wave ni. So, monochromatic light. Apa dia? It's lah light which has one frequency ataupun one wavelength only. Wavelength, frequency, lagi one color lah. Color yang sama. Okay. B, 1. Compare the wavelength of red light and blue light. Ada tak dalam ni? Tak ada. Tapi tadi kita dah hafal kan Roy G. Biff tu. Roy. So siapa wavelength panjang? Makin ke R, wavelength panjang. Jadi compare the wavelength. So wavelength of red light is longer. Ataupun sebaliknya lah, wavelength of blue light is shorter. Compare the distance of consecutive bright fringes. Okay, dia nak consecutive bright fringes for red and blue. Jadi kita nak bandingkan red dengan blue ni, X dia. So ni X untuk blue. Okay, yang ni adalah X untuk red. Ada beza tak? Okay. Jadi bila buat soalan tu hati-hatilah, slow-slow je macam saya ni kan. So tapi janganlah susah kan. So distance between the consecutive bright fringes for red light is distance between two consecutive tu apa? Bersebelahan berturutan. Bright fringes for red light is more than the blue light fringes. Okay, C. Relate the wavelength and the distance between two consecutive bright fringes in this experiment. Kita nak relatekan wavelength and the distance between, ni apa ni? X lah. Awak jangan tulis X plus sebab soalan-soalan tak ada langsung diberi X punya simbol tu. Jadi jawab penuh lah. Relate the wavelength and distance. Jadi apa hubungan dia? Mana tentang wavelength? So ini kita cakap pasal wavelength. Red longer. Distance red more. Jadi jawapan kita ya, ambil je ayat-ayat tadi tu. Cuma kita susun dia dalam ni. The longer the wavelength, the longer the distance between consecutive bright fringes.
Soalan D1. What happens to the distance between two consecutive bright fringes if the separation between two slits is increased? Yang ni yang mana? A, B, C, D tu. Kan kita ada formula lambda equals to AX over D. Yang separation between two slits ni yang mana? Yang A tu Jadi kalau nak jawab ni awak buat apa? Rearrange the formula tu lah, dapatkan D lambda over X. So apa hubungannya separation dengan to the distance? So bila increase, what happen? X to decrease. So jawapan kita simple je lah. Decreases, decreasing. Give a reason for your answer in D1. So reason kita berada di sini. So apa reasonnya? So reasonnya ialah A is inversely proportional to X. So state the relevant physics phenomenon which occurs in this experiment. Tadi kita dah bincang kan, kita dah tunjukkan gambar eksperimen yang berkaitan. Jadi ini adalah fenomena yang mana satu? Interference of light waves. Okay. Sebab dia ada two slit coherent sources ada dekat situ. Okay, kita tengok soalan yang seterusnya. Okay. Diagram 1 shows the electromagnetic spectrum. Okay. And then you are given diagram 1. Name the electromagnetic waves A and B. Okay, kalau dah hafal tak ada masalah lah. Macam mana hafal tadi? Macam mana hafal tadi? Real man in love use extra gadget. So name, okay, A tu X. X tu apa? X-ray. B. B tu apa? I tu adalah infrared. Kalau tak tahu, tak dapatlah jawab. Give one characteristic of electromagnetic waves. Semua tu ada electromagnetic waves. Satu je. Pilih satu. Apa yang awak nak tulis? Boleh tulis semua yang kita dah bincang, kita dah sebut tadi. Dia adalah transverse wave, do not need medium. Lagi apa? Speed dia. Speed dia kena tulis lah. Boleh tak tulis speed C? Tak boleh. Speed C, tak boleh. Apa C tu? Speed of light in vacuum. And then show phenomena of reflection, refraction, diffraction and interference. Okay, so sekarang C. Compare the wavelengths of A and B. Ini pun you dah kena tahulah tadi kan. Ke sini wavelength bertambah ke berkurang. Jadi jawapan dekat sini compare the wavelengths of A and B. Kita kata wavelength. Soalan ni senang je lah. Wavelength A is smaller. Senang bagi yang tahu. Wavelength. And then soalan tanya lagi, compare the frequencies. So frequency A is higher. Compare the velocities of A and B. Apa dia? So kita kata velocity dia same, sama. Name the electromagnetic wave used in the operation of TV's remote control. Semua orang ada remote control dekat rumah. So kita guna apa? Infrared. Okay, number 7. Okay, kita nak habis dah. Kita habis awal ni. Okay, an echo sounder on a ship produces a pulse of sound. A fishing boat uses the sound echo to determine the depth of seabed. Okay, you are assigned to investigate the reflection kan. So type of waves used. Okay, soalan ni, what is the type of waves used? Apa yang paling sesuai? Banyak-banyak kita sebut tadi. So jawapan dia ialah longitudinal waves. Kenapa longitudinal waves? Sebab ini adalah sonar. Sonar tu kan. Sonar ni adalah is a sound wave. Sound wave tu apa? Which is longitudinal.
Okay. B, frequency of waves used. Apa yang paling sesuai? High ke low? Untuk determine low frequency. So jawapan dia ialah high frequency. Kenapa? Sebab high frequency has high energy. Ada jawapan lain? So kita nak high frequency lagi. Selain daripada high energy, kita boleh kata so that sebab apa? Bila high frequency, it can penetrate deeper into the sea. Okay, 2 markah. Okay, C, speed of waves used. Apa speed of wave yang paling sesuai? Okay, jangan letak nilai. Ada pula letak 3/10⁸. Tak boleh Awak cakap lah kena very high. Tapi kalau cakap 3/10⁸ tak logik lah. Sebab itu Allah. Sekejap. Saya buat macam-macam. Okay. Tapi kat sini kalau guna freehand pun awak kena hati-hati. Hati-hati apa tu? Katalah awak freehand awak buat padam tak boleh juga kan? Buat label. Apa label tu? Kena tunjukkan yang dia sama ni. Tulis ni. Wavelength 1, wavelength 2. Buatlah. Wavelength 1 sama dengan wavelength 2. Sama juga dengan itu. Okay. Boleh So yang ini penting kena tunjukkan yang wavelength dia sama.
Dan ada wave propagation tadi kan. Kalau cikgu dah buat kat sini lah. Allah back. Jadi kalau wave propagation tu awak tunjuklah sikit yang dia Allah. Sekejap sabar. Dah tak elok dah. Okay, jadi yang ni and then tadi balik semula buat lah. Ni wavelength 1, wavelength 2. Okay, kena pastikan wavelength tu sama size dan dia curve. Okay, the entrance is made wider. Itu perubahan dia to allow more ships to enter the harbour. What is the effect on the wave passing through the entrance? So tadi kita dah tengok faktor-faktor dia. Kalau slit tu besar, what happen? So kita kata less diffraction. Less diffraction ataupun less spreading. Okay, ataupun an energy increases. Okay, what happened to the harbour? Harbour may damage kan? Ataupun more damage. More damage to the harbour. Ataupun kita kata mungkin ada soil erosion. Okay. Next, soalan nombor 9. Diagram 9.1 shows a Barton's pendulum which consists of 6 pendulums tied to a horizontal string. When X is displaced and released, it will oscillate with its natural frequency. Okay, what is the meaning of frequency? Tadi kita dah bincang kan frekuensi tu apa? So dia tak tanya natural frequency, dia nak frekuensi je. So number of complete oscillation. Bila in 1 second. Explain how the phenomenon of resonance occurs in diagram 9.1. Okay, kat sini 4 markah. Jadi macam mana nak jawab ni? So kalau ingat baliklah cerita tadi, saya dah bercerita tadi. Okay, first kali awak boleh cakap X oscillate. Kan? Bila X oscillate, what happen? Okay. X oscillate. Bila X oscillate, all pendulum oscillate. Explain how the phenomenon of resonance occurs. Okay, and then energy transfers to other pendulum. Okay, ada energy kan? Energy from X to transfers. Is oscillate, energy transfer or pendulum oscillate. To other pendulum. Saya buat kat sini juga. Okay. Nanti sama kat mana ni? Tak ada ruang. So X oscillate, all pendulum oscillate. And okay, ni katalah Mark 1. Okay, ni Mark 2. Ni lagi apa? Apa yang berlaku? Ataupun macam mana resonance boleh berlaku. Jadi kita tengok A, B, C, D, E tadi kan X kan. Tadi kita dah bincang. So kita tengok yang mana sama length. So sebutlah D and X have the same length. Jadi bila mereka ada same length, both have same frequency ataupun frequencies ataupun kita kata has D has ataupun boleh cakap lah D has natural frequency as D vibrate same frequency with X. both have same frequency. D vibrate with same frequency with X lah. So kita ataupun kita kata D has natural frequency as X. Okay. So ini dia tadi kita dah bincang. So tak susah lah. Okay, kita tengok balik satu-satu apa yang berlaku.
And then siapa yang sama wavelength, siapa yang sama length, and then kita kata tentang energy transfer. Okay, C. Diagram 9.2 shows a radar system. Mana dia? Radar tu at an airport, signals are transmitted from the radar system to determine the position of an aeroplane. Nah ni. Okay, so table 9 shows the features of 4 radar system P, Q, R, and S. Kita nak apa? Determine the okay, mana soalan dia? Ni lah. Explain the study the specification, explain the suitability of each specification, and determine the most suitable radar system to be used to determine the position of aeroplane. Jadi yang ni nak tahu apa ni? Jadi sebenarnya soalan ni kita ni adalah soalan decision making ke? Decision making bukan modification. Jadi apa yang kita kena buat dulu? Pertama sekali, buat line, 3 line, column. Okay, apa yang kita nak tulis dulu? So first, aspect dia. And then characteristic. Reason. So first kita ambil balik diameter. Diameter dia. Kenapa dengan diameter dia? Okay, diameter of the parabolic dish. Karakteristik dia apa? Boleh tak tulis 10? Tak boleh. Jadi kita nak large, big. Kenapa? Jadi bila kita dah buat large je, kalau confirm lah awak tahu kan. Jadi kita boleh cancel yang lain. So kenapa? Bila large, boleh dapat more signals. Okay, lagi. Next, kita tengok ni. Type of wave. So, type of wave transmitted. Okay. Tinggal 2 je. Microwave ke radio wave? Ni macam penentu pula. Kalau confirm boleh tulis terus. Kalau tak confirm, tengok aspek yang lain. Microwave jawapan dia. Kenapa? Sebab microwave has high energy ataupun nak boleh cakap high frequency. Ataupun move further. Ataupun dia move further. Okay. Next, sebenarnya kan bila dah pilih microwave tu, terus kita dah confident jawapan kita. Okay, tapi kita tengoklah, nak confirmkan lagi. Ni, kita tengok pula ni. What is the distance? Sekarang ni distance apa ni? Distance. Distance of the signal. Of the signal receiver from the dish. Jadi kita nak apa distance dia? Distance yang mana? Focal line. Itu je lah tinggal. Kan? Kalau yang ni tadi pun focal line juga. Nampak? So ni focal line. Kita nak distance with focal line distance. Kenapa? So signals are focused. Relax sikit sekarang. Signals are focused at the ataupun parallel signal focus to focal point. Okay. Parallel signal Focus to focal point. To focal point. Okay, saya nak gariskan ni sebentar tu baca soalan. Okay, ni saya akan garis. Sekejap. Tak lengkap lah tadi kan. Okay, next kita punya satu je lagi. Apa tu? Aspek lagi satu tu. Apa tadi? Height of the parabolic. Okay, nak macam mana height of parabolic? Of course lah kita nak height. High, bigger pun boleh. Okay, bigger.
taller. Kenapa? No blockage. Ada tak reason lain selain pada no blockage? So, kita tak naklah ada apa-apa yang block dia kan. So dapat tak 10 markah? Belum. So ni baru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lepas tu Choice. yang mana? R. Because tulislah. Because diameter of the, nanti tak saya cakap je. Nanti awak tulis. Dish large, comma, lepas tu Okay, type. tengok dulu. Adakah dia paling large? Ya. Cuba tengok tu. Your choice. R. Adakah dia paling diameter paling besar? Tak. Your choice is medium. So Okay. bawah tulis medium. Medium. Type of. Okay. Yang ni kan. Oh, tengok ni So ni boleh tulis medium lah. Bila Macam tu, choose tu tengok yang you choose. Tengok karakteristik yang you choose tu. Dia mungkin perfect, dia mungkin semi perfect. So, yang ni nampak medium tu. Tengok pada again then type of apa tadi? Type of transmitter. Transmitted wave. Type of transmitted wave is microwave. Kita pilih microwave kan. And then the distance of the signal receiver from the dish is with focal length. Is length of focal, boleh lah. And finally, in height of, cukup ruang lah, parabolic dish is high. Barulah lengkap 10 markah. Okay. Next. Okay, ultrasonic waves are transmitted from a ship to the seabed to determine the depth of the sea. The frequency of the ultrasonic wave transmitted. Okay, kat sini wave dia 25 kHz. It travels at a speed of 1,500 meter per second in seawater. The detector on the ship receives the echoes of the ultrasonic waves 0.12. Jadi time dia kat sini. Jadi kita nak guna tadi formula yang kita dah bincang tadi. So apa dia? Depth of the sea. Kena calculate. Formula apa tadi? So kita boleh guna formula V equals to 2D over T. Ataupun 2S lah. S ke D. Distance ataupun S displacement pun sama lah. So S equals to, daripada situ kita dapat VT over 2. Jadi berapa V kita? 1,500 meter per second. What's the time? 0.12 second over 2. So tekan kalkulator, dapatlah 90 meters. Boleh And then the wavelength of the ultrasonic waves in seawater. Jadi kan yang ni, ingat formula ni? Kenapa yang tadi tu? So balik-balik pada soalan kedua, wavelength. So formula V equals to F lambda. Jadi soalan nak apa? The wavelength. So daripada formula ni kita rearrange dapat wavelength equals to V over F. So tak ada masalah lah ni. Senang sahaja. Cuma hati-hatilah kat sini dia guna kilohertz. Jadi 25 kilo 10^3 hertz ataupun per second. Okay, mana-manalah boleh. Okay, jadi kat sini tekan kalkulator dapatlah 0.06 meters. Okay, now. Jadi semua saya nak tunjuk je lah kalau awak, kalau kilo tak ada masalah. Semua orang tahu 10^3. Kalau lain-lain tu boleh tengok kat kalkulator. Okay, mega, tera semua tu ada dekat kalkulator. Okay, soalan nombor 10. Ni soalan konseptual kan? Tapi dalam essay. Diagram 2A shows the red fringes formed in a Young's double slit experiment. 2A tu. 2B
okay, shows the green fringes form. When red light, okay, ni red light, and then green light. They replaced by green light, itu wavelength dia, 5 times 10 to the power -7. So, based on diagram 2A and 2B, compare the wavelength of the light source. Jadi, jawapan ada pada gambar. So, kat sini awak tulis dulu. Pertama, compare. And then, kedua, kita nak distance between two consecutive fringes form. And then, distance between the two consecutive fringes of red and green. Ada dua jenis tadi. Ini light yang sama, yang ni red and green. And then kita nak relatekan wavelength. Yang keempat, relationship. And then yang kelima, kita nak fenomena. Jadi bila jawab tu, pastikan tak termiss. So yang pertama, kita kata the wavelength. The wavelength, dah nampak clear jawapan ada kat situ. Of red light is greater. Yang kedua, apa yang tadi soalan tanya dia nak distance of X tadi. X tu fringes kan. The distance, kita tak boleh guna X sebab dia tak ada guna X. Jadi the distance, tulis panjang lah. The distance between two consecutive fringes formed by respective light, okay, formed by both. So kita compare kan. Jadi both light is constant throughout the fringes. Dia minta dua ni. Yang ketiga ni, barulah dia minta bezakan antara red dengan green. Jadi kat sini barulah jawapan kita, the distance between two consecutive fringes of red light is higher ataupun bigger, larger than blue. Okay, and then for the greater, dia nak relatekan. Relatekan siapa? Wavelength dengan distance. So apa macam mana relationship kita? The greater the wavelength, the greater. Nampak tak kan? Kita dah buat kan? Greater the wavelength, the greater the distance between two consecutive fringes. Ni panjang-panjang ni X lah ni. Selalu kalau dalam SPM dia akan bagi X tu. So boleh guna juga. Tapi kalau dia tak bagi macam ni jangan guna simbol-simbol tu. So soalan yang akhir sekali dia kata name the phenomena. Janganlah terlupa. Jangan miss-miss. Ramai student yang dia termiss. Jawab 4 je. Dia jawab 3 je. Dia terlupa nak baca soalan habis. This phenomena is interference of light. Okay, 5/5. Okay, dah akhir sekali soalan yang terakhir. Okay, diagram 3 shows a restaurant in one city. The restaurant is always packed with customers and is always noisy. A student and his parents often visit this restaurant to enjoy a pleasant dinner. The restaurant is not suitable for a quiet evening, and they decided to suggest a few modifications to the restaurant. Using the appropriate physics concepts, suggest and explain the modification that have to be done to reduce the noise pollution. Ini dia punya aim dia. So apa modification yang kita nak buat? So dia dah bagi 5, so kena gunalah. Kak Wan, yang ni 3 kolom juga Kak Wan? Okay, jadi kita buat 3 kolom. Kita buat atas sikit lah supaya boleh baca tadi. Okay. 1, 2, 3. Okay, so macam tadi juga. Aspeknya. Aspek. Karakteristik. And reason. Okay, so first aspect ni soalan ni senang lah sebab dia dah bagi. Kalau tak awak kena fikir sendiri. So materials use. Cuba semua orang tulis kat situ. Apa materials dia?
floor, ceiling, tulis semua. Ceiling and wall. Macam mana? Apa ciri-ciri yang kita nak? Okay, kita nak yang absorb sound. Atau nak cakap terus apa? Nak letak apa? Absorb sound. Awak boleh tulis lah. Letak karpet lah sebenarnya kan. Okay, kenapa? Absorb excess sound. Okay. Ini 10 markah. Ada lagi tak apa-apa tentang materials yang kita boleh tulis? So absorb reflection of sound boleh juga. Okay. So kat sini jawapan lain absorb reflection. Reflection of sound. Okay. Mungkin awak boleh cakap material lain. So mungkin nak cakap tentang panel kan. Panel. Kenapa dengan panel tu? Kalau ni tak kalau tahulah. Mungkin soundproof. Panel, soundproof panel. Kenapa? To reduce echo. Okay, and then kedua, finishing for the table. So finishing of the table. Macam mana? The table. Lagi apa tu? And counterparts. And countertops. Counterpart lah. Jadi kita nak cover dia. Cover table and countertops. Dengan apa? With kain. Table cloth. Kenapa? Sama juga reason dia untuk absorb echo. Okay, and then ketiga, solution for large window. Dia ada tingkap yang besar-besar. So, apa solution dia? Solution for large window. So the solution is install absorbing blind. Absorbing blinds may be installed. Install absorbing blind. Ni kalau tak baca ni memang tak ada idea ni ataupun tak pernah ada pengalaman, kurang sikit lah. Tapi awak kena relatekan dengan fizik konsep. Jadi kita fikirlah idea dia. Jadi tujuan dia yang ni to capture sound and control echo from the window. Sebab window tu besar kan? Okay, and finally dining space design. Nak macam mana design dia? Space design. Ke dah lebih dah daripada 10 ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, lagi satu. Dining space design. Kita mungkinlah letak dining area. Awak bayangkanlah awak kat restoran. Away from the kitchen. Kitchen bising kan? To reduce noise. And then apa lagi? Kalau pergi restoran-restoran yang sunyi je tu kan dia ada buat divider. Divide into smaller area ataupun smaller room. Kenapa? Sama juga to reduce echo. Boleh ulang tak? Reason yang sama. Boleh 2-3 kali. Okey, kita dah habis. Selesai. So saya serah. Ada soalan? Ada kata-kata akhir daripada Cikgu Wan ke? Siapa? Okay, saya pass pada Kak Naini. Dah habis Kak Naini. Alright, so kita masih ada masa. Ada lain-lain teacher yang dekat dalam ni, ada tak soalan yang rasanya nak terang pada pelajar kalau yang repeated je? Ada? Tadi ada student minta repeat soalan nombor 5. Jawapan nombor 5 tadi. Jawapan nombor 5. Dalam Q&A. Q&A? Oh, sorry. Okay. Soalan 5. Kenapa soalan 5? Ini soalan 5 Soalan interference of wave. Kalau dapat sekejap kan kita repeat balik.
Okey, okey, ni interference of wave. Soalan ni dia ada diagram 3.1, 3.2. Apa beza yang kita nampak? So 3.1 about blue light. And then kita ada 3.2 red light. Apa beza dia? So warna lah. Warna tu memberi perbezaan apa? Wavelength dia. Okay. So which one has higher wavelength? Itu kena tahu. Higher wavelength is longer for red light. Macam mana kita tahu tadi? Ingat tak tadi kita hafal sama-sama tadi. Terus hafal lah ni untuk SPM. Kan? Macam mana nak hafal? Okay, R tu red. Jadi ke arah sana ke kanan tu dia lebih panjang wavelength dia. Okay. Dan bila awak tahu wavelength dia lebih panjang, yang soalan ni compare the distance consecutive bright fringes. Consecutive bright fringes ni yang ni. Kalau kita tengok tadi kan, bright higher. Jadi ambil itu sebagai jawapan. Okay. Student banyak confused dia pada tanya X tu apa. Okay, kalau kamu tengok interference of wave, dalam interference of wave kalau kamu tengok dia akan melibatkan formula lambda equals to AX over D. X itu adalah distance between dua bright fringes yang bersebelahan. Jadi kalau kamu tengok di color tu, maksudnya color merah dengan color merah sebelah tu, itu distance dia. Yang terhasil daripada, okay, tengok kat gambar ni, yang bold line tu. So distance bold line tu kita panggil antinode. Antinode dengan antinode sebelah, itu adalah X. So semakin kamu you guna formula, tengok formula juga pula Fat. Jadi X itu adalah distance between dua antinode yang bersebelahan ataupun distance between two nodal bersebelahan. Jadi dua-dua tak kisah you guna yang mana pun nilai dia akan sama. Tapi bila kamu tengok di formula lambda equals to AX over D. So X itu adalah jarak itu. So jarak itu dipengaruhi oleh apa? Boleh dipengaruhi oleh lambda, boleh dipengaruhi oleh A, boleh pengaruhi D. So kalau kamu tengok antara merah dengan biru, jadi kamu tahu merah tu wavelength dia besar. So kalau wavelength besar, apa jadi dekat X? So X akan besar jugalah sebab hubungan dia adalah directly proportional. Jadi kamu kena faham tu, X tu bukan wavelength. X tu adalah distance between two antinodal ataupun distance between two nodal. Itu dalam interference. Wavelength bergantung kepada cahaya. So you guna merah, dia mestilah wavelength merah. You guna biru, mestilah wavelength biru. Jadi you mesti pastikan you boleh kaitkan between the four physical quantity. Apa jadi dekat X kalau D bertambah? Bila jarak you punya screen tu daripada sumber bertambah, apa jadi kat X? Mestilah X bertambah because you bawa D naik atas tu. You manipulate the symbol, the formula. Boleh ya? Make sure you faham tau X tu apa. X bukan wavelength. X adalah distance between two antinodal tu ataupun nodal yang bersebelahan. Nodal dengan antinodal tu mana? Ni tadi. Mana tadi? Ni. Ingat tak? Kita ada node, kita ada antinode. Antinode. Jadi kalau nak label pun awak kena tahu mana satu. Ni node. Jadi node ni, node ni dengan node ni kita boleh buat imaginary line. In line ni kita panggil nodal line. So kat sini X mana? X yang mana? Kalau X. sini. Dari mana ke mana? So ni betul tak kalau ni X? Salah ke betul? Salah. Sebab dia kena konsekutif. Jadi X kita mesti nodal ke nodal yang bersebelahan. Jadi ini. Nampak tak? Ni X dia. Tapi kalau cikgu saya nak ambil antinodal, boleh ambil antinodal ke antinodal. Yang ni lah. Tak jadi saya punya. RM1. Jadi ini pun X. So sepatutnya X1, katalah saya buat ni X2. Sepatutnya X2 sama juga dengan X1. Okey
Jadi so interference saya rasa dia mungkin dia tak susah, tapi kalau dia susah sebab ni dia ada banyak term, dia ada banyak benda yang kena tahu, point and then ada line dan equation ni. Jadi yang Cikgu Wan cakap tadi, maksudnya kalau dia nak tanya tentang X, awak rearrange formula tu, dapat formula jadi macam ni. Kan? Jadi apa hubungan X dengan wavelength? Macam tu. Ataupun soalan nak apa jadi pada A kalau D tu kita ubah. So kita gunakan formula yang sama. Jadi Kan? ke itu formula. Jadi kalau D kita tambah, sorry. Sebab macam tu lah. Tak boleh X A tak boleh tetap. Macam sorry So kita boleh jadikan dia X dengan A. So apa kalau yang ni constant? Jadi bila D tu kita jarakkan, X tu akan bertambah lagi. Okey, Kak Naini. Alright. Thank you Fadila and thank you juga pada semua cikgu yang join pada hari ini as moderator and also sebagai penonton yang turut sama tolong jawab soalan pelajar-pelajar. Pelajar-pelajar, cikgu dah share link Telegram. Pelajar boleh masuk dekat situ, nota pun ada dekat situ dan soalan yang struktur tu kita memang akan beri sebelum kelas. Jadi pelajar boleh print dan jawab dulu. Dan juga soalan objektif pelajar jawab sebelum masuk kelas. Dan untuk pelajar banyak tanya nak skema, kita tak nak share lah skema sebab kita dah share nanti video. So pelajar tengok balik video, dengar balik macam mana cara jawab soalan-soalan ni. Dan kalau ada masalah boleh utarakan soalan pada Telegram tu. Ada ramai cikgu-cikgu kat situ yang akan tolong jawab soalan you all. Alright, so that's it for today. Kita jumpa lagi minggu hadapan untuk topik yang seterusnya iaitu light and optics. Alright, thank you.